Dalam 1 minit je, bila korang guna AI tu ni, korang boleh ubah dari teks korang yang panjang-panjang tu bertukar jadi bentuk diagram ataupun gambar. Bro lah, best kan apa yang kita nak sampaikan tu tak adalah boring sangat. Yelah, sebab dah ada gambar kan, dah ada visual yang boleh attract attention orang. Sesuai lah kalau korang nak guna AI tu ni bila korang nak buat presentation ke, nak buat nota ke, nak buat ebook ke. Apakah AI tu yang sedang saya sebut-sebutkan ni? Nama AI tu ni Napkin AI. Napkin AI ni fungsi dia untuk tukar teks jadi visual. Maknanya korang tak perlu pandai design pun tak apa. Ambil je teks korang tu and then korang letak je idea korang tu dalam Napkin AI ni, dan Napkin AI ni dia akan generatekan diagram untuk korang. Macam mana nak buat? Jom saya tunjuk. First kita pergi dulu dekat Google and kat sini kita type Napkin AI. Okay, nampak Napkin.ai ni, the visual AI for business storytelling. Korang klik je. Lepas tu korang boleh sign in. Boleh sign in with Google. Pilih Gmail korang dan klik continue. Okay, kat sini dia akan tanyalah beberapa soalan kan. Korang boleh jawab je. Lepas tu boleh create my first napkin. How would you like to add text? Jadi kat sini dia ada pilihan lah. Korang dah ada text sendiri, korang nak paste je dalam Napkin AI ni, korang boleh klik kat sini. Ataupun korang nak create text korang menggunakan AI tu, korang boleh klik yang belah kanan ni lah. Okay, katakan saya dah ada text saya sendiri, saya nak paste je dalam Napkin AI ni, saya klik yang belah kiri ni. Kat sini kita boleh paste content kita. Okay, saya dah letak dalam nota saya. So text saya ni pasal topik 5 cara nak jadi kaya zaman sekarang. So saya copy je and then paste. Nampak? Dia dah masuk dalam napkin dah teks kita ni. 5 cara nak jadi kaya zaman sekarang ni. Yang ni kita letak dekat bahagian topik lah yang kat atas ni. So yang ni adalah topik dia dan yang ni adalah point-point dia lah. Okay, jadi macam mana kita nak create diagram tu, kita highlight je semua. Kita boleh highlight macam ni kan. Ataupun kalau korang nak mudah kan, korang klik Ctrl-O dekat korang punya laptop tu. Lepas tu korang klik generate visual ni. Okay, nampak yang ada simbol lightning ni. Yang ni untuk kita create diagram lah ataupun gambar. Klik generate visual, dia akan detect. Lepas tu kat bawah ni dia akan keluarkan diagram kita tu. Okay, nampak tak? So dia ada beberapa pilihan diagram yang kita boleh pilih yang bersesuaian dengan apa yang kita nak cuba sampaikan tu. Jadi macam sekarang kan saya cakap pasal 5 cara nak jadi kaya zaman sekarang. So basically this is a list lah. Okay, jadi kita tengok diagram apa yang sesuai dengan kita punya topik ni. Dia bagi banyak diagram tau sini. Kita boleh pilih yang mana yang kita rasa sesuai dengan teks kita tu. Dia ada bentuk mountain macam ni. Dia ada bentuk gear macam ni. Yang ni ada pokok. Yang ni ada jambatan macam ni. Yang ni basic lah. Dia ada kotak-kotak macam tu kan. Katakan saya suka yang ni kan. So saya klik je. Lepas kita dah pilih tu, dia akan keluar lagi warna-warna yang lagi khusus untuk kita pilih. Kalau korang nak warna terang, korang boleh pilih yang terang. Kalau korang nak warna soft pastel, korang boleh pilih warna soft-soft ni. Okay, let's say saya pilih yang ni. Okay, warna dia nampak cute. Nampak? Jadi ni adalah diagram yang kita dapat hasil daripada teks ni. Dia ada 5. Pasal kemahiran bernilai tinggi, gunakan internet, bina jenama pribadi, pelbagaikan semua pendapatan, belajar dan bertindak pantas. Okay, on the spot je siap diagram tu. And dekat tepi ni korang boleh ubah lah. Boleh ubah colour, fonts, ataupun nak ubah layout lain pun boleh. Kalau korang masih tak puas hati lagi dengan layout ni kan, korang klik swipe layout tu, ubah layout lain. Contoh macam ni. Contoh layout ni. Dia bagi option. So saya akan stick dengan layout sama. Ini yang lain-lain ni korang boleh tengok lah. Dan kalau korang nak download gambar ni saja boleh, tak masalah. Mungkin korang nak letak gambar ni dalam ebook korang ataupun presentation slide korang kan. Korang pergi ke kanan ni dan klik lah export viewer. Kita boleh export dalam bentuk PNG, SVG, PDF ataupun PowerPoint. Okay, biasanya dalam bentuk gambar lah, which is PNG. Klik je lah PNG ni and then klik download. Okay, kita akan download lah gambar tu. Korang boleh letak dalam mana-mana tempat yang korang nak. And kalau korang nak create diagram untuk setiap satu point pun tak ada masalah. Just highlight je point tu. Contoh kan, okay, yang ni point pertama, okay, yang ni point kedua, yang ni point ketiga. Let's say saya nak create gambar untuk point kedua ni saja. So saya highlight point kedua ni je lah. Lepas tu klik generate visuals ni. Dia akan analyse text ni je. Lepas tu dia hasilkan diagram yang berkaitan. Nampak? Okay, kita boleh pilih lah sama macam tadi, yang mana yang kita rasa berkenan di hati. Nampak? Gunakan internet sebagai mesin buat duit
Dia bagi contoh, lepas tu dia bagilah point-point sama macam teks kita ni. Andai kata korang nak buat topik lain pula, klik new napkin ni, and kat sini korang boleh nampak kan ada 3 pilihan. Draft with AI ni kalau korang nak buat teks guna AI, import from file ni kalau korang ada file korang yang korang nak masukkan dalam napkin ni, and then blend napkin ni untuk korang paste teks korang daripada mana-mana sumber lah. So sekarang saya dah ada teks saya sendiri, saya nak paste je dalam napkin ni, saya pilih blend napkin ni lah, okay. Lepas tu kita pergi dekat nota kita. Jadi yang ni adalah nota step by step upload video ke TikTok. Jadi saya copy je, lepas tu saya paste. Okay. Macam biasa kita klik Ctrl O, and then kita klik generate views. So kat tepi ni keluarlah suggestion diagram yang dibagi, and kalau korang tengok kat sini kan, suggestion yang dibagi kali ni dia agak berlainan dengan yang sebelum ni sebab tajuk kali ni dia melibatkan step by step proses. So dia punya diagram tu menjurus kepada diagram-diagram yang ada step by step proses lah. Okay, boleh nampak kat sini jenis yang ada nombor macam ni, yang ada timeline macam ni kan. Okay, dia akan selaraskan diagram tu mengikut kesesuaian teks kita. Just tinggal pilih je lah nak yang mana kan. Kalau korang scroll ke bawah lagi, korang boleh nampak kategori sini. Yang ni untuk kita pilih mind map yang lagi spesifik. Contoh tajuk ni dia pasal proses kan, step by step proses, so kita pilih proses ni. Okay, kalau tajuk kita tu pasal comparison, pilih comparison. Now tajuk kita pasal proses, saya akan pilih proses. And kat bawah ni kita boleh pilih pula nak jenis diagram yang macam mana. Nak yang sequence ke, nak yang stairs ke, nak yang journey ke, cycle. Katakan saya nak stairs. Okay, so dia akan generate pula diagram yang jenis stairs untuk kita. Nampak? Kita boleh pilih lah nak yang mana. Katakan saya pilih yang ni, kotak-kotak ni. Lepas tu macam biasa kita boleh pilih pula warna apa yang kita rasa sesuai. Okay, katakan saya pilih yang warna ni. Dah keluar dah diagram kita. Okay, kalau korang nak edit teks ni pun tak ada masalah. Teks ni kita boleh je edit. Okay, and kalau korang ada nak tambah lagi step-step lain dekat diagram ni, korang boleh klik je diagram tu, dia akan keluar tau button tambah ni, nampak tak? So pilih dekat mana korang nak tambah step. Katakan saya nak tambah step lain antara nombor 7 dengan nombor 8 ni, klik lah button plus ni. Bila kita klik button plus tu, dia auto tambah kotak. Kita boleh tulis lah apa step yang kita nak tambah tu. Deskripsi pun kita boleh tulis. Yang kat bawah sekali ni kena cas lah kan. Yang ni dah jadi nombor 9 lah. Macam tu. Nampak tak? And kat sini kalau korang nak letak image juga, korang boleh just upload lah. Okay, klik image ni, upload image ni daripada komputer korang. Boleh letak kat sini. Okay, ataupun kalau tak nak upload image, boleh sketch. Okay, sketch lah kat sini logo apa yang sesuai dengan step korang tu kan. And then macam biasa lah kita boleh download lah image ni. Klik export viewer ni. Mudah kan sekarang nak generate gambar daripada teks. Dah lah mudah, lawa pula tu. Teks korang pun akan jadi lagi menarik dengan adanya diagram yang lawa ni. Saya akan share banyak lagi tentang AI tool lepas ni. Jadi jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.